Siapa bacakan? Siapa ada kat sini? Kamal ada Kamal? Amir? Boleh bacakan doa? Mana orang ni? Mic problem, okay. Aduh. Daniel Hakim, boleh bacakan doa? Daniel? Mana Daniel ni? Kamal bacakan doa Kamal. Korang dengar tak cikgu? Kenapa semua senyap ni? Hello cikgu. Ah. Ingat you. Okay. Bacakan doa. Okay. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Alright. Thank you Kamal. So kita akan sambung our lesson. Sekejap nak share. Okay, dah nampak Baik, so kita akan sambung topik kita hari ni. Okay, masih lagi dalam tajuk yang sama, heat of reaction. So kita dah lihat yang pertama, heat of precipitation. So now kita akan masuk the second reaction, which is heat of displacement. Alright, ni kita dah belajar. So kita akan lihat hari ni, heat of displacement. Okay. So ada 4 Kita akan lihat yang kedua. Baik, next. Alright, heat of displacement. Okay, kita lihat situasi dia. Okay, an experiment was carried out by putting an iron nail into copper to sulfate solution. So kita akan lihat kat sini. Dalam tabung uji yang pertama, alright, dalam tabung uji yang pertama kita ada iron nail. Iron ni nama kimia dia ferrum lah, Fe. Kemudian kita ada salt solution, we use copper to sulfate. So dia ada ion Cu2+. Alright, so at the end of experiment kita akan nampak kat sini dia ada mendakan kat sini precipitation ada mendakan berwarna perang. Tengok itu. Okay, ada mendakan berwarna perang kat sini So, kalau kita flashback balik apa yang kita dah belajar sebelum ni, kalau mendakan warna perang, perang tu adalah copper, copper atom. Okay, so kat sini Cu2+ from salt solution dia dapat tukar menjadi copper. Okay, Cu. So, dia berlakunya proses displacement kat situ penyesaran. So, apa yang kita kena guna, logam apa yang kita guna? Kita kena guna logam, contoh kat sini iron, iaitu logam yang lebih elektropositif. Okay, untuk bantu dia menyesarkan Cu2+ menjadi Cu. Alright. So kalau kamu lihat kat sini, larutan awal dia berwarna biru. Okay, kenapa? Sebab dia ada ion Cu2+. So at the end of the experiment tu warna biru semakin pudar. Okay, sebab dia dah gunakan ion Cu2+ tadi bertukar menjadi Cu. Boleh Ada tengok itu. Okay, next. The brown deposit, which is
copper shows that iron, Fe, has displaced copper. Okay, Cu from its solution. Okay, displacement reaction also involve heat change. So what is mean by heat of displacement? Okay, so ni maksud dia punya maksud umum dia. Heat of displacement is the heat change when 1 mole of a metal is displaced from its solution by a more electropositive metal. Okay, so kalau kita lihat kat sini, metal yang digunakan ialah ferrum. Ferrum pula. 1 mole of metal displaced. Okay, metal yang kita nak sesarkan ialah Cu2 plus daripada solution dia. Larutan garam dia tadi copper sulfate. Okay, so kita sesarkan ion daripada Cu2 plus tadi menjadi logam metal Cu. 1 mole of a metal Cu tadi disesarkan daripada larutan garamnya by a more electropositive metal. So siapa yang logam yang lebih electropositif tadi? Ferrum. Okay, kita guna ferrum. Okay, next. Teacher, Saya. can you admit Ain? Oh, sekejap. Dia masuk? Oh. Memang macam tu Kalau cikgu present, dia tak boleh nak auto admit. Okay, boleh kita sambung Boleh teacher. Adik. Nampak tak? Nampak teacher, nampak. Oh, okay. Jadi mari kita stop. Okay, so heat of displacement is the heat change when 1 mole of a metal is displaced. Okay, logam tu disesarkan from its solution, larutan garamnya, by a more electropositive metal. So kita kena gunakan logam yang lebih electropositif untuk kita sesarkan logam yang kita nak sesar daripada larutan garam. Baik, next. Okay, the following thermochemical equation represent a displacement reaction. So we use more electropositive metal tadi, ferrum, alright, react with copper to sulfate solution, larutan garam. So at the end, Cu2 plus dia akan bertukar menjadi Cu. Okay, or kalau kita tukar dalam bentuk ionic equation, so kita nampak kat sini Cu2 plus telah bertukar menjadi Cu, okay. Ferrum, okay, logam yang more electropositif tadi, okay, dia telah pun bergabung menjadi larutan garam sudah bertukar menjadi ferrum sulfate. Okay, so dia ada ferrum ion Fe2+. Okay, ni sebenarnya topik redox kita dah belajar redox bab 1 hari tu. Okay, next. Based on the thermochemical equation, 250 kilojoule of heat release. Okay, heat release ni Q. When 1 mole of copper is displaced from copper to sulfate solution, okay, by iron. Alright. So ni adalah yang kita nampak kat sini. 1 mole of copper is displaced from copper to sulfate solution by iron ni adalah operational definition for heat of displacement. Okay, therefore the heat of displacement of copper from copper to sulfate solution by iron is, so negative sign kat sini nak menunjukkan ini adalah tindak balas tindak balas exothermic. Okay, 250 kilojoule per mole. Okay, next. So for heat you nampak kat sini kita ada heat of displacement. This is theta H. Kalau heat release Q. Okay, next. Okay, example. An excess magnesium powder,
kita guna dalam keadaan yang berlebihan added into 50 cm³ of 0.25 mole per decimeter cube of iron to sulfate. Okay, the temperature of the mixture increases by 4 degrees Celsius. Calculate the heat of displacement of iron. So heat of displacement, that means kita kena cari data data H. Alright. Hello, cikgu. Yes. Yeah. Kamal cakap dia nak masuk. Oh, okay. Thank you bagi tahu. Yeah. Baru dia boleh masuk. Alright. Next. Sambung balik. Okay, kita sambung balik So dekat sini, calculate the heat of displacement. So kita nak cari data H. Okay, now we are given 50 cm³ of 0.25 mole per decimeter cube. So we have V and M, molarity. So kita boleh cari, kat sini kita boleh cari number of mole. Number of mole. Alright, number of mole for siapa? For iron to sulfate. Alright. Magnesium powder in excess. So kita tak boleh nak kira number of mole lah sebab kita tak tahu berapa jisim dia. Kemudian kita ada 4 degree Celsius. This is theta. Theta. Alright, good. So this sama sahaja dengan heat of heat of precipitation. We have 4 steps nak kira dia. Step 1, mole of the reactants, and then step 2, calculate the heat change, Q equal to MC theta. Step 3, calculate the heat change for 1 mole of reactant or 1 mole of product form. And then step 4, kita baru buat data H. Alright, next. Okay, solution. Step 1, write the chemical equation dulu. Okay, so kita tuliskan persamaan kimia bagi kita nak balas magnesium dengan iron to sulfate. Alright, so kita akan dapat at the end of the experiment kita akan dapat produk dia. Okay, Fe2 plus akan bertukar menjadi ferrum ferrum atom. Alright, so sekarang ni Mg dia dah jadi MgSO4. Okay, so kita dapati ferrum ni tadi disesarkan daripada larutan garam dia. Ferrum ni disesarkan daripada larutan garam. Kemudian step yang seterusnya, calculate the number of mole of iron displaced from iron to sulfate solution. Okay, so kita akan guna formula mV per 1000. M molarity, V volume bahagikan dengan 1000. So kita akan dapat 0.0125 mole. Okay, so kita boleh buat ayat untuk ratio perbandingan dia, comparison dia from the equation. 1 mole of iron is displaced from 1 mole of iron to sulfate. Therefore, ni daripada yang calculation tadi therefore, therefore 0.0125 mole of iron is displaced from 0.0125 mole of iron to sulfate solution. So dalam pengiraan memang kena buat ni ayat comparison ni. Okay, ayat ratio ni kena buat sebab kita dapat kira bilangan mole ferrum ni je ferrum sulfate solution. Kita cuma dapat kira bilangan mole sulfate solution. Sekarang ni kita nak tengok bilangan mole bagi ferrum ni kita tak tahu. This one
Ferrum ni dia tak bagi. So that's why lah kita kena buat comparison supaya kita dapat tahu number of mole untuk iron ferrum ni. So kita kena buat comparison. Okay, so this one 1 mole, this one 1 mole, this one pun 1 mole, pun 1 mole kan. So kalau kita dapat kira number of mole untuk iron sulfate. Iron sulfate kat sini kalau kat sini 0.0125, so berapa untuk ni? That's why kita kena buat ayat untuk comparison. Right? 1 mole untuk iron, okay, displaced from 1 mole iron to sulfate. Kemudian kita akan tahu jawapannya, therefore 0.0125 mole iron is displaced from 0.0125 mole of iron to sulfate solution. Okay, next. Teacher, sorry. Haiman Yes, nak masuk. Siapa? Haiman. Oh, okay. Sekejap. Masuk. Oh, ramai. Dah, boleh masuk Okey, sambung. Okey. Ni yang mana pula ni? Oh, sudah. Teacher, Akmal pun dia cakap tak boleh masuk lagi, teacher. Oh ya? Enju. Masuk. Mana masuk? Masuk. Dah. Ada lagi. Oh, kesiannya tak boleh masuk Rumah tertutup. Dah? Alright. Tersambung balik. Okay, tersambung kat sini tadi Alright, so step 3. Okay, kita nak kira dia punya heat change. So kita nak cari Q. Alright, so formula untuk heat change, Q equal to MC theta. Okay, so untuk M for mass. So kalau kita lihat dekat soalan tadi, alright, dekat soalan tadi dia tak ada bagi mass Okay, dia tak ada bagi mass. Dia cuma ada magnesium powder in excess. Dia tak timbang pun, tak tahu berapa mass yang dia guna. Kita cuma ada kat sini volume. So daripada volume ni kita boleh tukarkan kepada mass. Sebab kita ada density of solution. So 50 cm cube darabkan dengan density. Okay, 1 gram per centimeter cube. Okay, so centimeter cube dengan per centimeter cube kita boleh potong. Okay, so 50 times 1 gram, so dia akan tukar jadi 50 gram. Okay, next. Alright, so kita dah dapat mass. So C is heat capacity and then kita ada theta. Theta dalam soalan dibagi 4. So the answer is 840 joule. So kita tukarkan dalam unit kilojoule, 0.84 kilojoule. Okay, next. Alright, bila kita dah kira Q, kita dah kira number of mole, and then kita boleh calculate the heat change for one. So displacement of 0.0125 mole of iron release 0.84 kilojoule of heat. This one ni bilangan mole yang kita kira dekat step 2 tadi. This one heat release ataupun heat change tadi dekat step 3, and then kita gabungkan untuk step 4 kita gabungkan, di mana Q tadi kita boleh bahagikan dengan N. Q heat change yang kita kira dekat step 3
and number of mole lah. Kita bahagikan terus dengan number of mole. So kita akan dapat jawapan untuk heat of displacement. This one H. Okay. Data H. Okay, so kita dapat jawapan untuk H. Okay, and the next step, write the heat of displacement. So data H, kita letakkan sign kat sini. Sign negative for exothermic reaction. So the answer is negative 67.2 kilojoule per mole. Alright, next. Okay, this is example macam mana kita nak menentukan, nak buat eksperimen heat of displacement of copper. Okay, kita akan lihat dia akan masukkan metal powder secara berlebihan in excess. Dia akan masukkan dalam larutan garam. So larutan garam yang digunakan ialah copper to sulfate solution. Okay, at the end, okay, kamu perhatikan dekat akhir eksperimen, okay, didapati terdapatnya ada mendakan dekat bawah ni. Okay, precipitate of copper warna perang. So Cu2 plus kat sini, okay, telah disesarkan menjadi okay, sebab dia pun menghasilkan haba semasa tindak balas. Okay, so metal ni kita nak guna metal apa? More electropositive metal. Kena ambil logam yang lebih elektropositif daripada copper. So ni semua berkait dengan tajuk-tajuk yang kamu dah belajar sebelum ni Okay, Form 4 pun ada belajar juga electropositive metal. Form 5 pun kita ada belajar juga dalam tajuk redox. Okay, next. Alright, base. Ni kita discussion Based on the experiment, write the chemical and ionic equation for both reaction. Okay, so chemical and ionic equation. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Kita guna logam apa kita guna? Teacher, kalau Mg and CuCl boleh? Mg? And CuCl. Tak dengar apa? MCUCl? Mg plus CuCl. Oh, Mg plus CuCl. Okay, boleh? So kamu nak guna yang tu Sekejap Kat sini cikgu tak habis, tak. Sekejap. Soalan tak habis salin ni, sekejap. Sebab kita tak tahu metal yang kita nak guna sekejap tajuk heat of displacement. Alright. Okay. So dia punya aim of the experiment to determine and compare the heat of displacement of copper from copper to sulfate solution with zinc metal and magnesium metal. Ada two types of metal Alright, so dekat sini metal yang digunakan ada dua jenis. Alright, satu zinc and kemudian ditukar pula dengan another metal which is magnesium. Okay. So kita nak buat persamaan kimia. Okay, siapa nak cuba untuk yang zinc ni? Can I try? Okay, try. So zinc plus CuSO4 equal Okay. to zinc sulfate, and Equal then to zinc sulfate. Okay. plus copper. Plus Copper. copper. Cu. Okay. Yes. Nak balance ke? ZN. So for that, teacher. Balance dah? Dah. Okay, good. So what about Cikgu,
Sumaya tak boleh masuk. Sumaya. Oh, Sumaya. Sama juga teacher. Dah. Okey, Sumaya dah masuk dah. Ada lagi? Oh, sorry. Masuk. Aduh. Dah? Okey, sambung. Baik. Kemudian kalau kita pakai Saya teacher. okey, try. Magnesium Aha. plus copper to sulfate CuSO4 Aha. jadi magnesium sulfate MgSO4 Aha. plus Cu. Okay, so kita dah buat chemical equation and now kita nak tukar pula kepada ionic equation. Okay, next ionic equation So this one dia nak dua, chemical and ionic equation. Okay, so for ionic equation, siapa nak try? Siapa nak try? Tadi kita guna zinc dulu. So we have zinc plus Cu to plus from salt solution. So at the end dia jadi zinc sulfate kan? Zinc sulfate. So kita ada Zn2 plus Cu. Alright. And another one kita ada magnesium plus Cu2 plus. So kita dapat dapat zinc dah. Dapat magnesium ion plus Cu. Alright. B, calculate heat of displacement. Okay, delta H of copper by magnesium and zinc. Okay, so step dia ada berapa tadi? Ada? Ada 2, 3. 4, 3. 4. Sepatutnya ada 4. Ada 4. Alright. So for the first step, kita kena calculate number of mole. So kita boleh kira number of mole. Okay, now number of mole untuk yang pertama step 1. So untuk B. Okay, so kita nak kira number of mole untuk yang kita boleh kira cuma number of mole untuk larutan garam copper to sulfate. So number of susah nak tulis. Alright, so sambung kita ada number of mole for CuSO4, alright, equal to MV over 1000. So M kita ada molarity yang digunakan ialah 25. V volume volume dia volume dia 25, molarity dia 0.5 tadi So terus kita kira 0.5 MV dia 0.5 times dengan volume 25 over 1000. Pen ni pun. So kita akan dapat 0.0125 mole. Okay. So dah kira number of mole, kemudian kita boleh terus buat comparison. Okay. So kita ada daripada persamaan tadi semua 1 mole 1 mole. So kita boleh buat from the equation. Right. Okay, 1 mole
zinc. Okay, nisbah dengan 1 mole 1 mole zinc. Sorry. Kan kita kira CuSO4. So 1 mole of Cu, okay, nisbah dengan 1 mole 1 mole CuSO4 nisbah dengan 1 mole pen ni pun 1 mole of Cu. Ish, kenapa ngapain ni tak nak detect ke? Alright. So, kalau 0.0125 mole 25 mole of CuSO4. So, kita akan nisbahkan dengan 0.0125 mole Cu. Ya. Okay, so kita dah dapat number of mole untuk Cu. Okay, next. Okay, next kita kena kira heat change. Okay, so calculate heat change. Q equal to MC theta. Alright, so kita ambil dia punya mass. Mass dia tak ada bagi, cuma dia ada bagi volume Volume yang dia guna ialah 25 tadi. This one. From here, 25 tadi. So 25 kita darabkan dengan density 1. So dia akan terus tukar jadi 25 gram, kan? Okay. Kemudian darabkan dengan specific heat capacity 4.2. And then theta dia bagi 4 ni perubahan tadi. Theta 4.2 teacher, 4.2. 4.2. Theta berapa? No, wrong. Okay. So sekarang ni Theta dia tak bagi lah teacher. theta dia tak bagi. Okay. So kalau theta dia tak bagi, so kita darabkan dengan theta je lah dulu. Okay. Theta. So sekarang ni kita tak tahu jawapan dia berapa joule. Right. Okay, sekarang calculate heat of displacement. Okay, calculate heat of displacement. So sekarang kita nak cari H. Okay, so kat sini kita letakkan unknown Kita letakkan unknown X, J. Okay, so for H, kita akan ambil Q over N. Q over N. So Q, nilai Q dia tak bagi kan berapa kan. So based on the experiment lah. So kalau kita dapat nilai Q tadi tu X, okay, perkan dengan nilai mol kita 0.0125 mol. So kita akan dapat dalam jawapan kita dia akan tukar menjadi delta H ni at the end So kita akan letakkan sign negatif for exothermic. Kemudian kita dapat jawapan kat sini, contoh kita dapat jawapan Z. So at the end dapat Z kilojoule per mol negatif 1. Teacher, Ya saya. yang volume tu teacher dapat kat mana ke teacher assume? Darab dengan Yang 25 tu. 25 tu ni. Actually cikgu ambil eksperimen ni dalam buku teks, cuma tak lengkap. Means teacher assume lah kan? Bukan, dia ada bagi dalam material. Means kita kalau means kita kena buat eksperimen so that Ya. Ni Teacher. laboratory activity. Page Teacher. 126, ya. Boleh ambil kalai tu keluar tadi. Dapur terkeluar. Dah, kalau dah masuk. Okay. Thank you.
Okay. So sebenarnya ni adalah eksperimen yang perlu dijalankan di makmal, di mana kita yang kena sukat suhu dia. That's why dia tak bagi suhu berapa. This one X. Bukan X, theta. Theta dia suhu awal, suhu akhir kita tak tahu Alright. Okay, next. Okay, so at the end baru kita dapat calculate heat of displacement. Okay, now for C. Explain why the value of heat of displacement of copper by magnesium metal and zinc metal is different. Kenapa berbeza? Okay, so kita boleh bandingkan dari segi keelektropositifan compare antara magnesium dengan zinc metal. Okay, magnesium dengan zinc. So nanti kita akan dapati at the end of the experiment ni ada perbezaan heat of displacement kat sini Ada perbezaan. Ni kita kira untuk eksperimen yang pertama untuk magnesium ataupun kamu ambil zinc dulu, tak kisah mana-mana So bila kita bandingkan dengan eksperimen kedua, kalau kita tukar pula dengan magnesium, didapati data H nanti ada beza. So dia minta kita explain why the value of heat of displacement of copper by magnesium metal and zinc metal is different. Kenapa berbeza? Okay, so kita bandingkan kedudukan magnesium dengan zinc. Siapa yang berada lebih atas? Magnesium. Magnesium. Okay, so bila kita nak jawab soalan macam ni, kita akan bagi tahu magnesium is more, this one magnesium is more electropositive metal. This one, more electropositive. Allah, tahu desainnya. Teacher, Oh, yeah. tapi teacher, how did you get that the delta H is exothermic? Exothermic means ada increase of heat kat sini. Teacher, Bila kita buat eksperimen, okay, kita akan compare initial temperature dengan final temperature. Okay, so biasanya untuk tindak balas penyesaran, displacement, heat dia akan increase. Okay, heat dia akan increase. So kalau kat sini, let's say lah, initial temperature 27 degrees Celsius. Okay, at the end of the experiment, dia akan naik sikit let's say 30. So kita akan dapat cari theta lah. Theta kita 30 minus 27. So 3 degrees Celsius for theta. Boleh faham? Yes teacher, but then in this question dia tak bagi pun, so how do we determine it or just assume it? Oh, okay. This one eksperimen yang ada dalam heat of displacement, so just cikgu nak terangkan je lah. Sebab kita tak dapat buat eksperimen kan? Teacher. So kita tak dapat buat eksperimen, so cikgu just ambil soalan, aktiviti yang ada dalam buku teks awak. So teacher just nak terang kat sini, for discussion tu, kita nak faham. So bila kita dah sekolah nanti kita nak buat eksperimen, kita dah faham kenapa value of heat displacement nanti berbeza antara magnesium dengan zinc. That's why kat sini untuk soalan B ni kita tak boleh nak kira X. Kat sini tak boleh nak kira X. Sebab kita tak tahu theta, kita tak buat eksperimen. Okay? Kita tak buat eksperimen. Tapi untuk yang nilai-nilai yang teacher kira kat sini 0.5, volume 25, ini memang ada dalam buku teks lah, eksperimen awak. Okay, ni memang diberi dalam prosedur. Faham ke? Faham teacher, faham. Okay, so cuma teacher tak
copy paste procedure. Sekarang ni teacher terus kepada discussion. Boleh Okay. Boleh? Okay. So sekarang ni bila kita buat aktiviti ni nanti, alright, baru kita akan kira betul-betul suhu yang kita akan dapat. Alright. So bila dapat suhu nanti, baru kita boleh kira data dia ni berapa. But now kita just buat secara teori saja. Okay, sebab teacher nak tunjuk satu point dia, teacher nak tunjuk balik cara kira untuk dapatkan heat of displacement. Satu lagi, teacher nak tunjuk kamu ada beza. Okay, ada beza kat sini. Bila kita tukarkan zinc ni dengan magnesium. Okay, so bila kita tukarkan dia, kita dapati at the end of the calculation nanti for data H, okay, for data H ni ada beza. Untuk zinc lain, untuk magnesium lain. Okay, kenapa dia ada perbezaan? Okay, so sebab soalan dia macam-macam so teacher saja nak kamu berfikir luar kotak lah sikit So kalau kita nak buat perbandingan, so kita bandingkan dengan keelektropositifan So kita dapati nilai magnesium nanti, nilai data H 4 mg dia akan lagi tinggi. Okay, lagi tinggi. Why? Kenapa lagi tinggi compare dengan zinc? Kenapa compare dengan zinc lagi tinggi? Sebab sebab kita boleh katakan kat situ magnesium is more electropositive metal compared to zinc. Therefore, the change in temperature is higher. Okay, so thus the value of heat of displacement tadi untuk copper ni dia akan jadi lebih tinggi lah. Boleh? Faham ke? Faham sikit. Teacher, boleh tak repeat yang last point tadi? Last point yang mana? Yang teacher cakap pasal electropositif. Oh, okay. So, sekarang kita tengok balik untuk C. Okay, kita tengok balik untuk C. Explain why the value of heat, this one value, heat of displacement of copper by magnesium metal and zinc metal is different. Okay, so untuk step B ni tadi step B ni sebenarnya kita kena kira kedua-duanya. Okay, kedua-dua heat of displacement, one by magnesium, one by zinc. So kat sini kita kira kat sini data H. Data H untuk zinc dapat berapa? Data H untuk magnesium ni pun dapat berapa? So kita kira kedua-duanya. Alright. Kemudian for C, explain why the value of heat of displacement of copper by magnesium, this one, and zinc is different. Okay. So kenapa berbeza? So kalau kita compare dengan siri electropositifan, okay, siri elektrokimia kita belajar, magnesium berada di atas zinc. So the answer is magnesium, alamak nak tulis tak boleh ni. Magnesium is more electropositive compared to zinc. Okay, magnesium is more electropositive compared to zinc. Therefore, change in temperature maksudnya theta lah. Theta. Sekejap. Okay. So kat sini kita nak tengok change in temperature, that means kita nak cari theta. So kalau zinc 27 dia increase sampai 30. So maybe kalau magnesium, okay ni maybe maybe sebab magnesium berada di atas zinc. Okay, so maybe dia akan lagi increase. So maybe kat sini kalau guna ni untuk zinc, okay, kalau kita pakai magnesium, okay, metal powder kita pakai magnesium, okay, dia increase sampai 33. So nampaklah ada perbezaan kat situ. Okay, so cikgu ulang balik. Magnesium is more electropositive metal
compared to zinc. Therefore, the change in temperature is higher. Thus, the value of heat of displacement is different. Okay? Boleh? Dah? Boleh? Boleh teacher. Okay, boleh teacher. Macam tak faham je. Faham Okay. teacher, faham. Faham Alright, Faham good. teacher. Bagus. Okay. Kemudian kita draw lah. Draw energy level diagram for both reaction. That means kita kena draw kedua-duanya sekali. Macam biasa. Nanti dia akan turun tangga. Okay. So kita tulis reaction dia apa. Reactant dengan produk. Kemudian kita tulislah dekat sini data H dia negatif apa. Berapa jawapan dia. Ini untuk eksperimen pertama. Kemudian kita buat pula untuk eksperimen kedua. Pakai magnesium. Okay. So dapatlah ada dua lah comparison. Okay. So why are both metal used in excess? Kenapa dalam eksperimen untuk displacement ni kita kena guna logam secara berlebihan? Why? Untuk dapat Kenapa? precipitation. Ni. In excess. Make sure semua tu react. Siapa yang react? Copper to Salt sulfate solution tu. to make the metal powder. Okay. So to ensure that all copper to, kat sini ada ion kan? To ensure that all copper to ion are completely displaced to form copper to atom. Cu. Okay. So kenapa in excess? This one, kenapa kita pakai secara berlebihan? Macam mana kita nak tahu dia secara berlebihan? Mula-mula kita letak satu spatula. Kemudian kita kacau dengan termometer. Kita nampak dia larut. Okey, maksudnya tu belum lagi berlebihan. Tambah lagi another one spatula. Kacau lagi. Sampailah kita lihat dia punya metal ni ada yang tak nak larut dah. Dia dah tepu kita panggil So bila dia dah tak nak larut dah, barulah kita kata kita dah letakkan secara berlebihan. So why? Tujuan dia to ensure that all copper to ions, this one, all copper to ions are completely displaced to form copper to atom. This one dalam bentuk atom kan? Copper to atom. Dapat ke point teacher? Dapat. Dapat Okay. Kemudian soalan 3. Apart from the change in temperature, state the other observation that can be found during the experiment. Okay. So yang ni, apa soalan dia? Apart from the change in temperature, state other observation that can be found during the experiment. Okay. So apa lagi yang kita boleh nampak? Observation from the experiment. Color intensity copper to decrease. Okay. Intensity of color of copper to sulfate solution Okay, decrease boleh. Ataupun kita boleh terus cakap the blue color of solution becomes pucat apa? Pale. The blue color, this one blue color. Why blue color? Because of ada CO2 plus, this is blue. Okay, the blue color of the solution becomes pale blue. Alright, dia pucat. Dia macam ni macam gambar ni. From blue, lepas tu dia dah jadi macam, dia tak terus jadi colorless. Dia masih ada sikit-sikit. So dia macam color biru pucat. Pale blue, biru pucat. Okay, next. Selain daripada color, kita boleh lihat observation dia ada precipitate kat sini. So what color of precipitate? Brown. Brown. So kita boleh nyatakan ada observation dia brown solid deposited. Okay. Kemudian ada sikit lagi. Korang ada Google Meet cikgu lain ke? Lepas tengah ni?
Sure lagi. Tak sure lagi. Belum ada info lagi Belum. Kalau ada bagi tahu tau. Okey. Teacher nak ambilkan yang ni. So number 4. Number 4. Yang ni yang selalu keluar exam. Dan selalunya pelajar dia tak boleh jawab. This one. Operational definition. Kalau ada eksperimen, soalan yang melibatkan eksperimen, dia memang akan tanya ni. What is the operational definition of the heat of displacement in this experiment? Okay, so macam mana nak jawab? 1 mole of copper to sulfate, 1 mole of magnesium and 1 mole of copper to sulfate forms berapa tadi teacher? 0.05 0.05. Ni mol ke? Bilangan mol ke? Sekejap. Okay, so tips dia nak buat operational definition ni, kita kena depends pada kita punya kaedah. Prosedur kita buat eksperimen tersebut. Kemudian apa yang kita observe. Ada dua benda Satu, apa yang kita buat. Kedua, apa yang kita nampak. Alright. So, berdasarkan definisi umum tadi, heat of displacement is the heat change when 1 mole of metal is displaced from its solution by a more electropositive metal. Ini secara umum, definisi umum. Kalau definisi untuk operational definition, okay, cara dia kita kena lihat berdasarkan kaedah. So apa yang kita buat, when magnesium metal, so contoh ni kita guna magnesium when magnesium metal is added, added, okay, added ke mana? Added into the copper to sulfate solution. Okay, when magnesium metal is added into the copper to sulfate solution, okay, to displace, kita nak displace apa? Kita nak displace 1 mole of, ya Allah, of copper. Okay, ni yang kita buat. Okay, kita tambahkan logam, okay, dalam larutan garam. Okay, itu kaedah kita. Tambahkan logam dalam larutan garam. So apa yang berlaku ialah ada berlakunya penyesaran, okay, 1 mole of copper. Kemudian apa yang kita nampak ialah bila berlakunya tindak balas, okay, kaitkan dengan heat of displacement tadi. So sambung sikit lagi, heat of the thermometer, ni apa yang kita nampak the thermometer reading increase. Okay. So kita masukkan kaedah apa yang kita buat, kemudian apa yang kita nak lihat. Kita nak lihat dia punya bacaan termometer kan. Okay, kita tengok balik gambar tadi. Okay, ni kaedah dia. So kita gunakan dua jenis logam. Kat sini dua jenis logam yang kita guna, zinc dengan magnesium. So let's say dia gunakan magnesium dulu. Masya-Allah. Okay, so let's say dia pakai magnesium kat sini. Dimasukkan secara berlebihan. So operational definition dia, when kita masukkan logam when magnesium added into the copper to sulfate solution. Okay, so apa yang kita nak baca, nak tengok ni bacaan dia termometer ni nak tengok increase. Okay, boleh when magnesium metal is added into the copper to sulfate solution, okay, apa yang disesarkan nanti, disesarkan ialah copper kan.
So to displace 1 mole of copper, the thermometer reading increase. Alright. Yeah. Okay, kemudian number 5. Number 5, will the heat of displacement copper be the same if copper to sulfate solution is replaced with copper to nitrate solution? Okay, sama tak? Ni soalan kebat. Sama tak kalau Sama je. Sama, betul. The same. Okay, heat of displacement only involve copper to ions. Kenapa? Sebab dia hanya melibatkan copper to ions. Dia tak terlibatkan pun garam yang belakang ni, nitrate dengan sulfate ni. Tak ada terlibat pun. Okay, that's why lah dia punya heat of displacement dia sama. Delta H dia, number 5, delta H dia sama. Okay, same, equal. Faham Macam mana kita nak explain? Heat of displacement only involve copper ion, copper to ions. Alright? Heat of displacement only involve copper to ion that are present in copper to nitrate solution. Kat sini hanya melibatkan copper ion. Boleh faham? Boleh? Okay. So write the conclusion. So kalau eksperimen ni kita nak buat conclusion ni apa? Conclusion dia? Kalau ada siapa nak jawab? Dia punya eksperimen ni dia ada pakai 2 jenis logam. So kita magnesium. Kita comparekan tadi, kita comparekan magnesium dengan zinc kan. So what about dia punya conclusion? Magnesium. Kita cakap yang pasal more electropositive tu boleh teacher? Okay, so try, you boleh try? Magnesium is more electropositive metal than macam ni. Eksperimen ni kita nak tengok heat of displacement. Displacement kan? So sekarang ni kita buat conclusion based on ni lah. Ada dua logam yang kita guna. Okay, so 2 logam yang kita guna berbeza, zinc dengan magnesium. Adakah heat of displacement dia sama? Tak. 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 So macam mana kita nak buat ayat? The more electropositive metal, the more heat will displace. Quick. The higher electropositive metal, the higher heat will displace. Teacher. Saya tak tahu. Apa dia? Simple je. Heat of displacement for apa ni? Magnesium is magnesium. higher than the heat of displacement of zinc. Lah. Kita compare yang tu je. Okay? Dah dapat You got Okay, teacher. Okay dah. So masa pun dah lebih banyak ni. Korang nanti try yang ni This one, activity 3A ni. 3A So kita akan bincang yang ni kelas esok. Boleh? Boleh teacher. Okay, boleh teacher. Alright, thank you. Thank you, Okay. teacher. Sorry. Teacher. Okay. Indonesia. You're Thank welcome. you. Teacher. Thank you, Thank you. teacher. Bye-bye. Alright.